Hi guys, welcome back to my vlog. Okay, hari ni macam biasa kita ada nak buat unboxing lagi guys. So hari ni oh my god, finally is here. Oh my god. Kau nak tahu ini apa? Nak tahu ini apa? Benda yang paling aku tunggu-tunggu. Okay, aku akan pakai dia waktu raya. Oh my god, sumpah aku excited gila. Benda ni sampai aku macam kena dapat award. Oh my god, excited way. Finally it's here. Okay guys, it's here. So now kita unboxing. Oh, lupa nak cakap, ini adalah perfume yang aku tunggu-tunggu saat ini. Dah selalu lama gila aku tunggu. Oh my god. So ini adalah perfume, Moth perfume daripada Gulf. Yeah, Gulf, my son. Yes guys. So hari ni kita nak unboxing dulu. Okay guys, this is my name and blah blah blah, my name blah blah blah. Okay guys, so it's here. Oh my god, super excited. Tu tak, aku benda ni dah pernah aku tunggu gila. Dan akan ada lagi next barang sampai. Okay guys, so barang ni dulu sampai sebab aku memang request gila nak barang ni dulu sampai sebab aku nak pakai time raya guys. So now kita unboxing excited weh. Sumpah aku excited. So korang nak tengok unboxing ke? Okay, buka dia. Buka dulu. Excited weh. Excited dulu. So sabar, aku buka dulu guys. Wow guys, oh my god. It's here guys, here my perfume. Oh my god, finally weh. And I got, guys, I got this guys, finally. Oh my god, aku lupa yang aku juga ada beli dengan, oh my god, I'm super excited. Guys, look at it. Oh my god. Aku, yes, I just have, but oh my god, wait, oh my god, wait, oh my god, I'm super serious, wait, oh, ni kau sayang betul ke? Oh my god, nampak tak, korang nampak tak, saya nak buat bagi nampak, nampak tak, cerah sangat, tu, oh, salah, oh, salah. Oh my god, guys. Ya, aku memang ada beli benda last minute sebab member aku ada jual resale balik. Aku nak lah. Oh my god, I got it. Oh my god, you guys. Oh my god. Kejap. Ni sign dia original ke? Oh my god, I'm super. Wait, original ke tak ni? I got it. Salah. I got it. Oh my god, wow. Ni. Oh my god. And this is standard. Macam mana standard? This standard. Oh my god. Oh my god. Oh my god, guys, I got it. Oh my god, I got the award. Thank you so much. I got the award. Oh guys, oh my god, super excited guys. Oh, ini pun ada guys. Oh ya, aku ada beli benda last minute, aku beli sebab memang aku ada jual resale, jadi aku beli. Guys, ni satu. Saya nampak tak? Kat situ. Oh, anak aku. So guys, next ada lagi ni. Aku tak tahu. Aku dah lupa sebenarnya benda apa yang aku beli. Sebab aku main beli je. Di sale aku beli je guys. So aku tak sure barang apa aku beli. Oh, kitchen juga. Kitchen guys. Oh, ini letak kat earphone kot. Aku tak tahu ni apa. Guys, nampak tak? Okay, situ. So ni je aku dapat. Tapi tak sure stand dia tak ada tak apa. And I got this one.
Wow. Oh, so cute. I got it. Guys, look at this. I got this, guys. I got it. Guys, tengok. Tengok. Anak gua. Oh my god, that's so cute. Guys, ni macam dia kata anak tudung tak boleh sebab dia dekat atas kepala aku kan. So macam cantik je dia duduk di bawah aku kan. Macam sayang gitu. Oh, dia aku duduk jantungku detuk. So ni aku dapat. Okay, next guys. Yes, this is the moment guys. This is the moment. Where is my pisau? Guys, ini adalah saatnya aku tunggu-tunggu. Kejap, mana pisau aku? Oh, this is my pisau. Oh, I forget. So this is the moment. My perfume guys. Kaca. You see this? Kaca. Yes, because this is kaca. Gila kau. Beratus aku beli benda ni. And limited guys. Oh, dah tak ada sale dah aku rasa. Dan dapatnya, ya Allah, na'udzubillah. Susah banget. Thank you, Migaf FFC. Thank you for your hard work to help me buy this. Even the late is okay, normal, because we international. Biasalah benda. Tada, jajang. My perfume. Kita buka. Aku sudah nampak. Thailand. Para. Oh my god, I'm super excited. Kita kena buka dengan lemah lembut guys. Lembut aku buka guys. Oh my god, I'm super excited. Sudah nampak guys. Oh my god, kupu-kupu guys. Oh my god, my baby. Aku terharu guys. Oh my god. I'm crying guys. Sebab dah dapat ni. Oh, struggle-nya dan amatlah mahal guys. Ya Allah. Guys, so I'm super excited. So korang boleh tengok sini. Dia punya ingredient dia. Perfume, air, PG40, hydrogen, castor, spray product to your skin as much as you wish. Okay. Made in Thailand guys. See that? Oh my god. My baby woo. Oh my god, finally got it. Oh, I'm so excited. So now we open. Aku tak nak ada satu scratch pun. So kita buka dengan lemah dan lembut. Okay guys. Relax. Oh my god, I'm so excited. Guys. So guys, buka pun dia dah bau. Wow. Oh my god. Oh, sedapnya bau dia. Oh my god, sorry guys. Nampak tak? Aku dah tak tahu macam mana bagi korang nampak tu. Oh my god, guys. I want to thank you everyone for supporting me in a good way and stay with me on the day of trouble. I'm grateful to have you all here and hope to be together as long as possible. This perfume is my greatest tour of you. I have paid attention to every detail and make sure that this perfume best represent me lately. Take care of your health. Yes, take care of your heart, guys. Okay, guys. And aku still tak lucky sebab dapat sign original dia. Aku tak lucky lagi, so it's okay. Oh my god! I got this perfume, guys. Oh my god. Terima kasih kerana aku telah mendapat perfume ini dan aku nak nangis. Guys, perfume dia terbaik untuk diri aku. Oh my god, so bad. Guys, tengok dia punya. Oh, mama. Aku
Tu tak berapa excited ni aku. Perfume ni macam ni aku tak berapa pandai je. Patutnya aku dah tanya mak ngah aku. Dia mak ngah aku tak ada. Sebab aku dekat tempat lain, dia dekat lain. So kita perfume. Dah buka dia. Oh guys. Dia bunyi je. Ting ting ting. Dia tak ada bau. Macam sebab dia ada kayu guys. Aku takkan spray. I know this smell. I know this smell. Wait, let me asking my mom. Okay, now. Oh, I feel. Oh, I know this smell. This smell. Okay guys, kejap. I try asking to my mom. Korang tengok my mom mesti tahu bau dia macam perfume apa. Ferrari. Burberry Ferrari. Kan sebab bau dia lah macam familiar lah. Sebab produk dia unisex. Jangan nak minta-minta tak boleh. Yang Thailand. Tak ada. Kat Thailand dia ada. Artis salah punya. Tak, dia cakap bau dia familiar macam mama dengan dia pernah pakai. Dia macam kalau perempuan Ferrari tak salah. Ferrari. We back. Nah, yang seperti ku katakan, I try asking to my mom and my dad. So, diorang adalah gila perfume. So, diorang cakap bau dia similar dengan Burberry and Ferrari. Untuk lelaki lebih kepada Ferrari, yang perempuan Burberry. So smell dia, sebab aku family gila smell dia macam smell perfume mak ayah aku kan. So macam kenal bau dia. So bau dia macam tu lah, lebih kurang. Itulah bapak aku cakap bau dia macam bau minyak wangi lelaki. Lagaf kan lelaki, tapi kita kan boleh pakai unisex. So macam guys, smell dia aku boleh pakai, so no problem at all. Tapi aku memang takkan pakai. Tadi dah spray sekali dan tunggu raya pun ni. So I'm super excited guys. Naik otak dia weh. Gambar dia. I got it. Ding ding ding. So guys, I'm super excited now I get it. The perfume. Dan so inilah benda yang sangat aku tunggu guys. Benda yang susah gila nak dapat. Dan akhirnya telah dapat ke tanganku. Kegenggam tanganku. Simpan. Dan aku dapat shiny. And this is so cute guys. Oh my god. I got it guys. Nak ambil gambar. Ta-da! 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 So ini unboxing aku untuk hari ni guys. So I'm complete. My life is complete guys. So I got this. Okay, this and this guys. Ta! Chip chip. Ching ching. Ching. Super excited guys. So that's all for my unboxing. Next, aku tak boleh bau dia sedap. Dan bau dia aku suka sebab familiar dengan bau yang biasa pada bau. Tapi macam bau gaf. Bau gaf. So guys, tunggu next unboxing. Aku dah excited sebab akan ada lagi barang aku. Baju, magazine dan mula-mula sampai. Dan kalau box set tu memang lambat lagi lah. Kalau dah untuk season 2 box set, dia akan start shipping bulan 6. And good emoji pun aku still tak dapat feedback lagi. Belum dapat check number. So tak boleh nak dapat barang macam mana. Memang susah gila. Dengan COVID pula sekarang makin meningkat. So memang shipping tu mesti susah gila. So try hard to get that guys. So thank you for watching. That's all my unboxing. So my perfume and my stand. And I got this kain. New gaf kain. Guys, so thank you for watching. Waiting to next video. Okay guys, bye.